Naik semua. Kita gempur pertahanan 5 kuning habis-habisan. Sini Zul, sini. Sini. Amit, jaga Haji Zul tu. Dah terlambat situ untuk kau sedar. Bagus sabuk. Pasti Zisto takkan dapat tahan rempatan macam ni. Tolonglah Gul. Aduh, habislah kita. Jauh. Macam mana Zisto boleh tangkap lagi rempatan laju tu? Lagi Zisto yang menjaga Gul. Jangan mimpi korang nak cari Kagul. Aku takkan biarkan. Alamak. Kagul pula. Sayang betul. Cantik sabuk. Cuba lagi. Kehebatan adik-beradik kita. Betul. Tiada orang tahu kujiran kita yang memang kental dalam menjaga gawang Gol. Yes! Chance aku kali ini. Kau takkan lepas tentu. Sekarang masuk untuk kuning menyerang. Zul, jaga Ming tu. Jangan bagi dia lepas. Ming! Pas, Ming! Okey. Cantik! Alamak, jangan! Selamatkan bola tu! Masuk cepat! Aduh! Tak gol! Fiuh, nasib baik! Aku jaga sini. Jangan bagi mereka dekat. Mana kau nak bawa bola tu, ha? Bok, bok. Sabuk, aku kosong ni. Cepat, cepat. Bagi Wan atau Zul. Wan atau Zul. Cuba je lah. Mari, sabuk. Tunjukkan aku kehebatan kau. Amit. Sabuk, memang cantik lah gol tu. Macam Eric Cantona tak? Macam tak? Eric Cantona? Siapa tu? Itulah kau. Minat Zidane je. Cantona pun tak ingat. Lepas ni 5 hijau main tau. Kena tengok tu. Kau nak tengok macam mana si Santok main? Okey. Atok! Wan, Amboy. Cakap betul Iwan main, Atok tengok. Bagus, Iwan. Macam itulah adik akak. Umi, Abah tak datang ke Umi? Abah ke kebun lah, Iwan. Tu yang dia tak datang tu. Tapi dia suruh Umi sampaikan pesan kat kamu supaya main bersungguh-sungguh.
Okey, Iwan. Umi pun nak baliklah. Okey, Umi. Petang nanti Iwan satu lagi game. Okey, Tok Ayah. Kak Norzi.